Hi, welcome back to my channel. Selamat datang ke channel saya. Nama saya Azee. Saya rasa video saya sengit, tapi tak apalah, belasah sajalah. Okay, so dalam video kali ni saya nak tunjukkan korang satu barang saya beli kat Shopee, dah buka dah pun. Tada, ni saya beli hanger untuk sangkut tudung. Tengok, comel je. Satu ni 28 sen. So saya beli dalam berapa 30 pieces macam tu lah, lebih kurang. Saya beli time RM8 free shipping. So saya just spend RM8 je lah, jadi dapat free shipping macam tu lah, lebih kurang. So dia basically macam ni lah. Time dia sampai, serius saya cakap, saya macam serius lah, kecil ni je. Sebab serius korang, kecil je. Tapi bila saya tengok balik, saya rasa macam okay ni. Tudung kita kan bukan besar sangat pun, bila kita lipat-lipat dia macam tu. Lepas tu saya nak gantung tudung tu bagi dia tersusun lah. Sebab kalau korang nak tahu, tudung saya disaster. Tudung saya bersepah-sepah. Kadang-kadang pakai tudung sama je sebab tak tahu tudung kat mana. Saya rasa okey lah ni. So, apa yang saya nak buat hari ni, saya nak organize saya punya tudung dan saya nak bawa korang sekali organize saya punya tudung. Mana tahu boleh buat inspiration, inspirasi untuk korang, kan? Sebab saya pun rasa saya memerlukan inspirasi ni. Sebab saya punya tudung ni bersepah ni. So, tanpa cakap panjang, jom kita. Okay, so kalau korang nak tahu tudung saya dekat mana, dekat sini. Tada! Astaghfirullahalazim. Bersepah-sepah. Dekat dalam ni ada pampers anak saya sekali. Ni pampers yang lama ni, yang tak sesuai dengan bentuk dia. Bila pakai jadi merah-merah, so dekat situ lah. Ni lah tudung saya. Yang ni biasa saya lipat macam ni, kan? Ni saya lipat macam ni. Lepas tu saya macam susun dia macam ni lah. Kira macam straight macam tu. And banyak-banyak, apa orang kata, banyak line lah ni. Tapi setelah sekian lama, ha, beginilah rupa dia. Dia tidak lagi begitu tersusun, ya. Ha, siap-siap jumpa harta karun pun tak tahulah kat bawah tu. Okay. So, dekat sini separuh. Lepas tu saya ada tudung kat situ. Tu tudung dark. So, kalau saya punya tudung dark yang saya jarang pakai, saya simpan dia dalam kotak macam tu sebab sayang, kan? Okay, so saya punya plan, saya nak letak saya punya tudung dekat sini. Ni apa, rak saya beli dekat Shopee. Sebenarnya ni bilik saya ni agak sepah, ya. Sebab sebenarnya saya nak pindah dah. Jadi, bilik ni, orang kata, biar je lah dia macam ni. Sebab kita nak pindah, kan? Nanti orang kata dah tak ada mood dah nak kemas-kemas semua. Jadi, tapi untuk tudung ni, saya macam nak kemas juga sambil-sambil. Orang kata nak buat konten. So inilah saya akan susun dekat sini. Tapi muat ke hanger dekat sini? Muat kot. Okay, ni pun saya beli dekat Shopee. Ni kan. Saya suka dia boleh gantung tudung saya macam ni. Orang kata simple lah. Cuma kalau macam tudung macam ni ke, atau macam ni yang jenis kain dia, okay lah gantung kat sini. Tapi kalau yang jenis straight ni kan, dia nanti jadi kedut dekat bahagian sini. So tak adalah besar sangat masalah. Tapi ha, gitulah. Lepas tu ha, ni lagi tudung saya. Saya letak dekat sini. Merata-rata lah. Sekarang saya nak ambil semua saya punya tudung-tudung ni. Sebab saya nak gantung dekat hanger yang kita beli tadi. So ni separuh. Okay kawan-kawan, ha, macam ni lah rupa dia bila nak pakai tak ada tudung. Sama lah macam baju, kan. Lepas tu pantang tengok dekat Shopee, beli lagi sebab murah. Okay, so hi. Selamat datang ke saya punya meja. So saya decide untuk lipat tudung. Lipat pula. Saya decide untuk gantung tudung saya dekat sini. Ayah. Okay. Ada lagi dekat bawah jatuh. Takpelah, nak letak sini sikit. Thank you.
Okey, korang habis dah dengan saya. Ha. Ada lagi ni. Lepas tu ada lagi dekat dalam bakul baju kotor yang tak basuh lagi. So hanger ni sebenarnya tak cukup, kena beli lagi. Tak apalah, itulah buat masa ni. Inilah hasilnya. Cuma dia tak adalah sekemas dekat kedai ya, sebab tak gosok. Lepas tu macam ada setengah tudung ni sebab dah pakai banyak kali. So dia ada macam bekas jarum kan. Then bagi saya okey lah ni. Nampak sangat kemas dan cantik nak dibandingkan dengan lipat kan. Yang mana bila kita ambil satu and then yang lain pun turut bersepah. Kalau macam ni kita ambil satu, kita tak usik yang kawan-kawan dia tu kan. Ya Allah, asyik langgar je kamera ni. Lepas tu yang ni saya sangkut dekat sini. Ha, ni pun best. Benda ni pun best lah. And yang jenis kain plated macam ni sesuai lah gantung macam ni kan. Sebab dia memang dah kedut-kedut macam tu kan. So inilah hasil dia. Saya sangat-sangat-sangat berpuas hati. Benda ni pun murah je saya beli ni. Rak ni kan. 20 lebih macam tu. Nanti link saya letak kat bawah juga. Termasuk hanger ni semua. Saya sangat recommend dekat korang kalau nak beli hanger ni. Murah gila, 28 sen je. And then kalau macam korang rajin, korang macam susun ikut colour kan. Macam dekat kedai tu. Akan nampak lagi teratur and kemas. Nampak ni lah. Kalau macam ni saya tak berapa rajin. So macam ni je lah. Okay. Okay, so macam saya cakap, kalau korang nak beli hanger ni, link ada dekat bawah. Saya recommend seller ni sebenarnya sebab kalau tak silap saya beli pagi, petang dia chat saya, dia cakap sorry dia tak sempat nak post hari ni sebab dia dah dekat tempat kerja. Saya macam, ini adalah satu-satunya seller dekat Shopee yang pernah chat saya sebab lambat hantar bila saya beli pada hari yang sama. Tak tahulah, maybe berbelit saya cakap kan. So saya sangat-sangat recommend seller ni. Dia ada macam-macam jenis lagi sebenarnya hanger ni. Ada yang jenis yang sama macam Eco Shop tu kan. Cuma dia mahal sikit. Saya dah macam buat kira-kira. Kalau Eco Shop tak silap ada 6 pieces untuk RM2.10. Dan beli dengan seller ni dia macam jual satu-satu kan. So dia berbeza sikit lah dari segi stain tu. Just for same macam tu lah, beza dia. Color putih ataupun transparent ada. Cuma saya rasa saya suka yang ni lagi. Sebab yang Eco Shop tu dia macam bulat macam tu. Tak tahulah, saya suka yang ni. Ha. So macam tu lah, nanti rak tu pun kalau korang berminat. Sebenarnya saya dah ada buat video untuk rak tu. Saya unboxing semua. Saya akan letak link rak tu sekali kalau korang berminat. Sebab murah je, dalam 20 lebih je. Dan saya rasa saya sangat berpuas hati dengan apa yang saya buat hari ini. Okay, so saya rasa itu sajalah video saya untuk kali ini. Kalau korang suka video ni, jangan lupa like and jangan lupa subscribe. So, jumpa lagi, jaga diri. Bye-bye.